اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ada Rasulullah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitkan pada diri baginda Rasulullah dengan peristiwa Mi'raj, yaitu surah An-Najm. Manakala permulaan daripada surah Al-Isra yang pertama, itu adalah ayat yang pertama dikaitkan dengan peristiwa yang Isra. Maknanya ayat yang pertama dengan surah Al-Isra berkaitan dengan Isra. Manakala beberapa ayat dalam surah An-Najm berkaitan dengan Mi'raj, yang digabungkan keduanya. Maka kedua surah ini untuk melengkapkan kisahnya Isra dan Mi'raj. Yang wajib bagi kita beriman tentang Isra dan Mi'raj bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma yang perlu kita ketahui, tidak perlu bagi kita menggambarkannya, kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala bertanya kepada kita, bagaimana mungkin kita dapat menggambarkan sesuatu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala perlihatkan kepada baginda Rasulullah yang menanggung pengkhususan, sehingga mustahil bagi kita dapat menggambarkan apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala perlihatkan kepada baginda Rasulullah. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Afatumarunahu 'ala ma yara." Afatumarunahu 'ala ma yara. Apakah diri kamu itu mampu untuk menggambarkan apa yang dilihat oleh Nabi Muhammad? Ya Rabb, Nabi sallallahu alaihi wasallam dilihat apa yang dilihat pada Allah bertanya, kerana manusia berdekat gini digambarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Afatumarunahu 'ala ma yara." Jika orang-orang musyrikin itu menolak apa pun kisah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak masuk akal. Secara Islam akhir zaman boleh menggambarkan. Sedangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan, "Afatumarunahu 'ala ma yara." Bagaimana mungkin kamu dapat menggambarkan ke depan berbahas terhadap apa yang dilihat oleh Muhammad, yang dilihat oleh Rasulullah? Maka fuad Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mendustakan fuad, bahagian hatinya, di mana hatinya itu melihat. Bila hati itu melihat, tidak sama dengan kedua mata yang melihat. Jadi jangan digambar peristiwa Isra dan Mi'raj. Beriman saja cukup dengan subhanallah, tasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi surah yang kita nak pelajari di situ berkaitan dengan Mi'raj bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah surah An-Najm. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap ayat saya akan tafsirkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wan najmi idza hawa. Itu terjemahannya. Wan najmi, demi bintang, idza hawa, ketika mana bintang itu terbenam. Cuma yang kita nak pelajari di sini bahawasanya Quran itu ada tiga jalan tafsiran. Bil maksud, birahi, bil isyari. Akan tetapi kita memulai dulu dengan tafsiran bil isyari. Kerana apa? Kita tak sempat nak masuk pada bil maksud ataupun bil rahi. Tetapi kita telah melengkapkan batiniah di Quran melalui tafsir bil isyari. Maknanya lebih pada jalan tasawuf. Wan-najmi idza hawa, dikatakan ulama-ulama tasawuf kita menafsirkan ayat itu yang dikaitkan jiwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wan-najm, dan Allah Subhanahu. Kerana seperti mana ulama asal setuju baginda Rasulullah diibaratkan kal-badru. Kal-badru seperti mana bulan-bulan, kal-qamaru seperti mana bulan, kasyamsu seperti mana matahari. Jadi tidak ada masalah. Bahkan Rasulullah seperti mana waktu duha, yang matahari bersinar di alam semesta. Jadi ulama kata tidak ada masalah. Begitu juga wan-najmi ini dikaitkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah sampai pada
kesempurnaan menuju usul ila Allah Subhanahu wa taala. Jadi oleh kerana itu dalam suatu ibarat seperti mana bintang yang bersinar apabila kita melihat cantiknya bintang tersebut. Bahkan ada bintang sinaran yang sangat luar biasa, sedangkan jaraknya jauh daripada bulan dan matahari. Bahkan kata ulama, bintang yang kita lihat di langit ada yang jauh lebih besar daripada bulan itu sendiri, dan jaraknya tersangat jauh. Tapi Allah Subhanahu wa taala memberi mata kita untuk lihat. Disebut tasawuf mengajar kita, iaitu Allah juga sekiranya memberi kita, memberi kemampuan bagi kita untuk melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah Nabi dengan kita lebih 1400 tahun. Mudah bagi Allah memperlihatkan kita dengan bintang yang mana jaraknya berjuta-juta kilometer, dan mudah bagi Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana kita melihat Rasulullah Quran. Pada kita Allah Subhanahu wa taala, sebab kita kena beriman dalam diri manusia lengkap 30 juzuk. Dalam diri seorang Nabi Rasul lengkap 30 juzuk. Sebab itu dah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan Nabi itu Quran yang hidup, Quran yang jalan. Dan kata Aisyah, akhlaknya Rasulullah itu adalah Quran. Jadi tidak boleh dinafikan. Idza hawa, dia terbenam di sini juga pada jiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada perjalanan Isra wal Mi'raj Nabi, sehingga Nabi dah sampai pada fana. Fana menunjukkan urusan Nabi sallallahu alaihi wasallam teguh sehingga tidak melihat dirinya, mereka melihat ke agungan Allah, melihat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Itu lebih-lebih lagi maksud dia hawa di sini adalah sehinggalah hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kosong. Itu namanya takhalli, melainkan diisinya dengan terjalli pada sifat-sifat Allah. Itu idza hawa disebut tafsiran tasawuf. Itu disebut tafsiran bil isyari. Kalau kita melihat pada tafsiran secara ma'thurah ataupun bil ma'sur, wan najmi idza hawa, apa yang kita lihat di langit itu bintang. Cuma bintang itu Allah kata idza hawa, dia akan terbenam. Oleh kerana itu ada kalanya bintang terjadi dalam hadirat. Seperti mana juga matahari, dia beredar pada falaknya, orbitnya, sehingga dia terbit dan dia terbenam. Begitu juga bintang-bintang idza hawa, begitu juga pastinya bintang itu terbit dan dia juga terbenam. Dan bila Allah Subhanahu wa taala terbitkan bintang sebagaimana Allah dalam Quran sebagai penunjuk jalan bagi orang yang musafir pada waktu malam. Itu maksurah. Idza hawa terbenam. Maksud terbenam di sini maksudnya adalah pastinya bintang itu ada terbitnya, ada juga terbenam. Bila dia terbit maka kita lihat. Bila dia terbenam maka kita tidak dapat lihat. Cuma pertanyaan, bintang ini sama pada terbit seperti mana matahari pada waktu siang hari. Lalu kata ulama, kalau matahari itu terbit pada waktu siang, maka bintang pun terbit pada waktu malam. Lalu bila pun dia terbenam, ketika mana menjelang habisnya malam. Oleh kerana itu mata kita tidak dapat melihat lagi bintang-bintang yang mana mempunyai jumlah bilion-bilion bintang di atas sana ketika mana waktu siang. Tapi pada waktu yang malam kita dapat lihat. Biroi juga kata ulama kita, iaitu bintang tidak ada melambangkan pada petunjuk. Dan begitu juga apabila dikaji melalui kaedah saintifik ilmu falak. Lalu ulama menjumpai macam-macam ilmu tentang ilmunya pembintangan yang kita sebut ilmu nujum. Nujum itu adalah ilmu pembintangan yang bukan kita kata ilmu nujum seperti mana meramal. Tetapi ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan bintang-bintang mempunyai tanda-tanda. Seperti mana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila terbitnya bintang Thuraya, maka hendaklah kamu petik hasil buah-buahan kamu. Kerana kalau sekali kamu terlewat dalam memetiknya, nanti datangnya macam bakteria atau yang merosakkan tanaman itu. Baik menunjukkan ada kaitan sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu ketika dengan para sahabat
Itu Salman Al-Farisi pun ada. Rasulullah ditanya sesuatu yang dia mungkin Nabi fikir sesuatu itu udah soalan selama dia bertanya sebab Nabi nak cakap sesuatu. Tapi Nabi kata, sekiranya ilmu itu berada di bintang Suraya, pastinya ada orang daripada Parsi seperti mana keturunan Salman. Sebab Salman Al-Farisi keturunan Parsi. Lalu ada ulama menakdirkan itu ada kemungkinan adalah Imam Abu Hanifah sebagai keturunan Parsi. Itu. Allah Ta'ala. Tapi ada adalah hati yang sahih. Kemudian, idza hawa di sudut tafsir bin ra'yi, apabila dia terbenam, ini menggambarkan perubahan dalam kehidupan manusia. Apabila kita melihat bintang, maka dapat dikaji sesuatu. Tapi bila bintang itu pun lenyap, maka kita tak boleh nak kajian pun. Maka apabila bintang itu lenyap, maka kita pun tak dapat petunjuk dia kan. Itu ruhi. Ma qalla sahibukum wa ma ghawa. Bagi sini nafi. Allah Subhanahu wa taala menafikan baginda Rasulullah seperti mana yang dikatakan oleh orang musyrikin. Orang musyrikin kata apa kepada Rasul? Muhammad itu dhal, sesat. Wadduha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Turun ayat tentang surah Ad-Duha juga dikaitkan orang-orang musyrikin mengatakan Muhammad ini telah kehilangan Tuhannya. Wadduha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Lalu Allah menjawab, tidaklah Tuhan yang Maha membiarkan kau pada waktu itu wahyu dah terputus. Nabi bila dakwah kekuatan Nabi pada wahyu, tapi wahyu terputus pada ketika itu. Turun surah Tuhan kata tak putus, cuma tengok pada situasi keadaan kita terkena Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah menyatakan ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, iaitulah sahabat kamu itu, iaitulah Muhammad. Kenapa disebutkan sahibukum sahabat? Sebab duduk bangun Nabi bersamanya orang-orang Mekah. Orang Mekah sangat mengenal Nabi sebagai Al-Amin, keturunan Bani Hashim. Datuknya adalah ketua di Mekah dan memberi makan orang jemaah haji, termasuk memberi minum. Terkenal datuknya Abdul Muttalib itu. Jadi mereka tak boleh menafikan keturunannya adalah keturunan yang mulia di Mekah. Itu disebut Allah sahibukum. Jadi tidaklah akan sahabat kamu itu dhalla, dia sesat, wa ma ghawa, dan tidak bodoh dia dalam keadaan keliru. Apa maksudnya? Allah nak katakan kita di sudah pilih syarih atau pada mati sudah tasawuf, iaitulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bukan dalam keadaan hidupnya kebingungan dengan apa yang Allah perintah tadi. Allah perintah dakwah tidak bingung kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga dalam dakwah baginda Rasulullah, Nabi tak pernah bergantung atas diri dia. Dia bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia bukan bergantung pada kekuatan dia bergantung pada kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Wa ma qawa juga adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga tidak menyimpang daripada segala tujuan sampai pada puncak tujuan dia sebagai seorang Nabi Rasul untuk membawa manusia hanya menyembah Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Jadi itu yang disebut oleh ulama-ulama bil isyari, walaupun itu ada juga ulama menyatakan di sini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah dia kehilangan jalan yang benar. Nabi tidak pernah tersesat mana keluar daripada kebenaran. Itu. Mana Nabi tidak pernah dalam keadaan kebatilan. Itu dhal. Tidak ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah di sebaliknya. Kalau lawan pada dhal adalah hidayah. Mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa berada di bawah bimbingan wahyu daripada Allah dan tidak terpengaruh dengan dorongan apa yang berlaku di sekeliling baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana orang yang kata berhenti ya Muhammad, siapa yang ikutmu? Tidak, Rasulullah berhenti. Kerana kata-kata mereka. Contohnya yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala
وما ينطق عن الهوى berikut tafsiran yang terdapat sudah 3 kali Nabi baca itu ringkaskan وما ينطق عن الهوى dan tidaklah Muhammad itu berbicara melalui hawa nafsu keinginan dengan cakap bukan macam kita sedikit-sedikit nak cakap berpuih mulut dia cakap tapi tak tahu apa bermanfaat cakap banyak-banyak itu. Tapi tidak pada lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebabkan apa yang Nabi cakap, yang Nabi sampaikan. Bila datang daripada Allah Subhanahu wa taala, pastinya adanya hidayah, pintu hidayah di situ. Betapa ramai orang Islam disebabkan apa yang Nabi sampaikan. Melalui didikan terbiak bimbingan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma yantiqu 'anil hawa juga kata ulama tasawuf kita inilah pada jiwa Nabi sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu nampak pada apa yang disampaikan. Menunjukkan apa yang Rasulullah sampaikan. Nampak keadaan diri Rasulullah dia seorang yang benar dengan ucapan dengan apa yang disampaikan, apa yang dicakapkan. Itu maksudnya terdiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga apa yang disampaikan oleh Rasulullah segala-galanya kita kata bermula sampai akhir sampai Z dan kita kata itu semua adalah al-haq kebenaran. Tidak perlu lagi yang kata ini tak perlu bahkan seluruh sabda baginda Rasulullah atau apa saja yang disampaikan oleh Rasulullah al-haq ia adalah sebuah kebenaran. Sebagai lagi kata ulama penafsiran bil isyari wa ma yantiqu 'anil hawa tidak ada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara dari nafsunya yakni menunjukkan bahawasanya yakni melalui jiwa malaikat berbimbingan sebab jiwa manusia kadang-kadang tersalah kerana lemah jiwa wa khuliqat insan dha'ifa bila dia lemah pasti ada kesilapan tersilap walaupun tidak niat untuk melakukan kesilapan. Itu. Lalu apabila yang Rasulullah SAW sampaikan itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala bimbingan kepada Allah Subhanahu Wa Taala mustahillah. Oleh kerana itulah para sahabat mengatakan salah satunya keistimewaan yang Allah beri kepada Rasulullah adalah Nabi tidak pernah tersasul ke kesekat-sekat dalam menyampaikan dakwah. Makna lidah Nabi fasihat, sangat fasih. Itu keluar biasa. Disebabkan kita apabila berbicara, walaupun kita tengok buku, tengok satu nota, lalu dibaca, pasti juga ada kalimah-kalimah yang tidak jelas dalam kita bukunya dan kadang-kadang tersasul, kadang-kadang kita pelat. Tapi kita pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga ucapan baginda Rasulullah, sabdaan baginda Rasulullah SAW juga tidak dipengaruhi dengan keadaan duniawi. Disebabkan keadaan duniawi dan begitu juga sifat-sifat rendah manusia. Oleh kerana itulah apa yang disebut oleh baginda Rasulullah SAW. Ilayannya, kedudukannya sangat tinggi sehingga tidak ada orang yang berbicara sama level dengan Rasulullah. Itu luar biasa tu. Rasulullah bersabda, orang berkata, tapi tak boleh nak sama level. Walaupun dia ahli syair sekali. Itu luar biasa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana itu menunjukkan pada maqam kenabian ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sempurna sebagai insan kamil, manusia yang sempurna bukan sekadar sempurna apa yang dilihat, apa yang didengar. Lidah itu sempurna. Faslihat. Salah fasih. Seterusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikaitkan juga dengan ayat in huwa illa wahyu yuha dan tidak lain ucapan baginda Nabi sabdaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak lain semua adalah hanya wahyu yang diwahyukan Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya di sini adalah setiap perkataan yang keluar pada lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak lain mereka langsung daripada Allah. Itu maknanya menunjukkan bimbingan daripada Allah
Subhanahu wa ta'ala. Ini Rasulullah berbicara, tapi perbicaraan Nabi bukan sesuatu yang ada dalam jiwa Nabi, tetapi adalah melalui Rasul. Allah beri pada Rasul guna bagi lidah Nabi untuk berbicara. Itu kan luar biasa. Lalu kata ulama-ulama tasawuf kita bahawasanya Rasulullah SAW bila berbicara tentang agama sebenarnya mendapat bimbingan langsung daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak melalui seperti mana manusia biasa. Itu Rasulullah. Dan sebagai lagi kata ulama berkaitan in huwa illa wahyu yuha. Dia terjadi sejak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah mengurniakan kepada Nabi hatinya dalam keadaan telah melihatnya langit ufuk yang paling tinggi. Sebab Rasulullah telah Isra dan Mi'raj 34 kali sekali dari roh dan jasad. Jadi hati Rasulullah pernah sebelum daripada Isra wal Mi'raj ini. Bahkan lepas Isra wal Mi'raj itu pun Rasulullah Isra wal Mi'raj. Cuma tak ada jasad, roh dan jasad. Roh saja. Semua jumlahnya 34 kata ulama akidah. Cuma kita hanya tahu sekali itu dia. Semuanya 34 kata ulama kita. Lalu hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mencapai ke ufuk yang paling tinggi, ruh yang paling sempurna, maqam ruh yang paling cerdas. Jadi maksudnya apa di sini? Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia telah menguasai ilmu dari ilmu. Kita dalam bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala ini menunjukkan level Nabi pada ilmu yang ada level yang tertinggi dan tidak ada manusia yang dapat mencapai ilmu level Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Allamahu syadidul quwa, yang diajarkannya oleh yang sangat kuat. Kata ulama-ulama kita di sudut tafsir syar'i pun tafsir tasawuf, ulama-ulama menafsirkan adalah Ruhul Qudus, malaikat Jibril. Disebut juga sebagai Ruhul Amin. Itu disebut dalam Quran. Allamahu syadidul quwa. Syadidul quwa dinisbahkan pada malaikat Jibril alaihi salatu wassalam, iaitu Ruhul Qudus, Ruhul Amin. Kerana apa? Kerana kekuatan yang besar dan pengaruh yang besar yang Jibril dalam menyampaikan wahyu kepada Rasul, termasuk Nabi Musa. Mengapa agaknya? Sebab apa yang disampaikan Jibril lengkap. Tak pernah ada kekurangannya dan tidak ada penambahannya, melainkan yang menyampaikan apa yang diperintah oleh. Maknanya menunjukkan syadid dan kuat adalah lengkap dan sempurna. Apa yang disampaikan oleh malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Jadi itu yang dikatakan sifat pada Jibril alaihi wassalam syadidul quwa. Jadi tidak ada kata ulama dari syadidul quwa ini adalah apa yang disampaikan oleh Jibril alaihi wassalam. Syadidul quwa dikatakan sifat wahyu itu sendiri. Sifat pada wahyu syadidul quwa. Kerana apa? Kerana wahyu tidak boleh diubah. Wahyu tidak boleh dilemah. Sebab wahyu adalah mukjizat. Bila Rasulullah baca surat Tuhan, siapa boleh membatalkan kata-kata Rasul? Wahyu Nabi. Wahyu daripada Allah kepada Nabi lengkap dan tersifat, terpelihara. Begitu juga sabdaan baginda Rasulullah. Sehingga ulama-ulama kita ditanya, adakah sabdaan Nabi masih lagi disimpan sehingga tak ada diketahui umat? Dan dijawab ulama tidak. Seluruhnya diketahui. Seluruhnya diketahui oleh umat apa yang disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dikaitkan di situ adalah malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Allamahu syadidul quwa zu mirwatin fastawa. Di sini ada zu mirwatin. Itu yang pertama. Yang memiliki keteguhan, makna juga adalah kekuatan yang sempurna di sudut ilmu. Oleh kerana itulah Allah Subhanahu wa taala pilih Jibril allamahu, yang mengajarkan.
Dan di sini kata ulama kita tidak mengetahui ilmu apa yang belajar pada Jibril ataupun apa yang dimiliki oleh Jibril pada ilmu itu sendiri sebab Allah perintah Allamahu yang mengajar ilmu. Lalu ilmu yang Jibril alaihi salatu wasalam daripada mana? Tentulah datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh kerana itu dan ilmu kita akan keluar. Kita memiliki ilmu pada hari ini, tetapi dah sampai satu waktu ilmu itu akan hilang. Terputus. Seperti mana sesuatu yang kita hafal sampai satu waktu hilang apa hafalan itu. Jadi menunjukkan apa? Kerana kita tidak seperti mana malaikat Jibril alaihi wasallam tu mirratin yang memiliki keteguhan, kekuatan yang sempurna dari ilmu pengetahuan sehingga mustahil lakunya perubahan ataupun lupa. Itulah ilmu Jibril alaihi wasallam. Kadang-kadang memori kad kita dalam telefon pun rosak. Memori dalam komputer pun rosak. Hilang habis fail-fail kena virus. Lemah. Walaupun dengan ciptaan manusia itu lemah. Apa saja ciptaan manusia lemah. Tapi apabila dikaitkan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, itu mirrati. Seperti mana ilmu yang ada pada Jibril alaihi wasallam lengkap. Tidak ada perubahan dan mustahil Jibril lupa. Cuma dia sudah akidah, ulama kita tanya, adakah Jibril alaihi wasallam ada sesuatu yang dia tak tahu? Mesti. Kerana apa? Kerana dia bukan Tuhan. Dia bukan Allah. Allah mengajari ilmu sekadar mana yang Allah nak. Ilmu Allah sangat luas, wasi'a. Lalu maksudnya, apa sahaja ilmu yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada Jibril, maka tidak akan lupa Jibril dengan ilmu yang Allah telah beri. Bahkan mantap ilmu itu maksud. Ya, tapi ilmu yang kita pelajari kerana wa khaliqal insanu dha'ifa, mungkin sampai satu tak kita lupa. Kemudian kadang-kadang tak balik. Betul, lupa balik. Bahkan lupa itu jauh lebih banyak daripada ingat dekatnya. Zulmarutin fastawa. Fastawa, satu lagi di situ. Sebagai ulama-ulama tasawuf kita menakwilkan maksudnya fastawa, lalu dia menjadi sempurna. Sempurnanya apa? Kembali pada zat hakiki dia. Sebab itu Rasulullah SAW peristiwa Isra wal Mi'raj ditemani oleh malaikat Jibril. Ditemani oleh malaikat Jibril. Lalu Rasulullah bersama siapa? Jibril. Bentuk Jibril manusiawi, manusia bashar, basyariah. Bukan malaikat pada zat. Tapi dia adalah gambaran manusia. Sehingga Rasulullah tahu itu Jibril sebab apa? Itu seperti mana sahabat Nabi bernama Dahiyah ataupun dia yang sangat tampan. Lalu dia suruh Rasulullah bertemu Jibril dengan wajah. Lalu begitu juga Isra wal Mi'raj, Jibril alaihi wasallam bersyariat bentuk manusia menemani Rasulullah SAW. Cuma sampai ke satu tempat Allah berfirman fastawa, maka lalu dia menjadi sempurna. Maksudnya itulah Jibril alaihi salatu wasalam kembali pada bentuknya yang asli, sehingga pada ketika itulah wa huwa bil ufuqil a'la, ketika mana Rasulullah berada di satu ufuk yang tertinggi, lalu Rasulullah pun melihatnya Jibril alaihi wasalam dalam keadaan yang asli, itu fastawa. Di mana betul-betul Rasulullah wa huwa bil ufuqil a'la, satu ufuk yang paling tinggi. Masuk ufuqil a'la kata ulama adalah ufuqil mubin. Apa maksudnya adalah iaitulah Jibril alaihi salatu wasalam dalam keadaan ruh yang asli. Zat dia kan disebut Ruhul Qudus, Ruhul Habib. Maknanya Jibril Allah beri nama kepada nama ruh. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ. Ada ulama menakwilkan mereka bertanya kepadamu ya Muhammad tentang Jibril. Sebab apa? Namanya ruh, malaikatul ruh. Allah Ta'ala. Dan waktu itulah baginda Rasulullah SAW pun melihatnya akan yang malaikat Jibril alaihi salatu wasallam. Dan dikatakan fastawa, maknanya Jibril itu berkeadaan sempurna sehingga mudah bagi Rasulullah melihatnya. Melihat apa berbezanya
malaikat yang bertukar jadi manusia dengan manusia aslinya, dengan malaikat yang dengan keadaan aslinya, zat yang sebenar. Itu yang kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku melihatnya Jibril alaihi wasallam dalam keadaan asli. Dia memiliki 600 sayap. Itu. Apa maksudnya? Sahabat bersalah malaikat Jibril alaihi wasallam. Walaupun malaikat Jibril alaihi wasallam sebesar itu, waktu dia menjadi basyariah, sifatnya rukun yang sama. Sama. Tidak terbeban dia disebabkan ubah jadi manusia. Seperti mana contoh kita ambil 40 kilo, 50 kilo. Lepas tu kita letak. Sama atau tidak bila kita berjalan bawa beg seberat itu dengan bawa tak membawa beban seberat itu. Jawapan kita sama. Tapi diri kita tetap sama. Kita yang mengangkatnya. Tapi tentang Jibril alaihi wasallam fastawa adalah dia menjadi manusia. Kedudukan ilmu yang sama seperti mana dia dalam keadaan malaikat yang sebenar. Dia boleh berubah, tapi keadaan zat dia, sifatnya, ilmunya sama saja. Tidak ada perubahan pada ilmu di malaikat Jibril alaihi wasallam. Wa bil ufuqil a'la, ketika itulah Jibril alaihi wasallam memperlihatkan diri dia Rasulullah mulia. Soalan mengapakah bil ufuqil a'la di satu ufuk yang paling tinggi, mana langit yang paling tinggi? Kerana langit makin tinggi semakin luas. Jadi untuk melihat Jibril yang besar itu kena keluasan yang langit juga. 600 hari kata Rasulullah. Sehingga Nabi kata, ya Jibril, aku tidak sangka sebesar ini Allah ciptamu. Sebab apa mata malaikat Jibril boleh dikatakan bila Rasulullah berada di atas. Nabi tengok mata malaikat Jibril, Nabi tengok bumi di bawah. Tengok. Rasulullah berada di atas sana. Nabi kata sesungguhnya mata di malaikat Jibril itu seperti mana dalam sebiji bumi ibarat. Mana bumi ibarat biji mata di malaikat Jibril. Belum dengan 600 sayapnya lagi. Kata Rasulullah. Jadi apa maksud ini termasuk daripada apa yang Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada malamnya Isra wal Mi'raj. Itu termasuk juga bahwa bil ufuqil a'la, ketika mana Rasulullah berada di ufuk yang paling tinggi. Melihatnya Jibril alaihi wasallam dalam keadaan roh ataupun diri dia yang asli. Bahkan kata ulama di sini menunjukkan Mi'raj Rasulullah sampai pada puncak. Rasulullah benar-benar telah sampai pada puncak dia. Bukan sekadar pada tempat yang tertinggi, tapi kerohanian baginda Rasulullah, ilmu Rasulullah, kefahaman Rasulullah, kesempurnaan pada ubudiyahnya, kenabiannya, kerasulannya, yang sampai pada puncak yang dikendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu wahuwa bil ufuqil a'la. Sehingga kata ulama kita ini menunjukkan kerohanian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan malaikat Jibril dah sampai pada maqam yang sama. Kedudukan kerohanian Rasulullah dan Jibril dah sama. Level. Tapi lebih dari itu Rasul sebab Nabi pergi sampai ke Raf. Atas lagi, maknanya kerohanian Rasulullah lebih lagi sebab Rasulullah dapat berbicara di atas nama tempatnya Raf. Di situ Rasulullah bermunajat kepada Allah. Dan Rasulullah menerima perintah as-salat. Summa dana fatadalla. Summa dana fatadalla. Kemudian semakin dekat dan semakin mendekat lagi. Summa dana terdekat. Fatadalla, semakin mendekat. Di sini Allah Subhanahu wa taala nak beritahu tentang kedudukan Jibril itu. Sebab apa dikaitkan dengan Jibril dengan Allah Taala. Sebab ulama sebagian menakwilkan summa dana fatadalla adalah berkaitan dengan Jibril dan Allah. Untuk kedudukan Jibril di sisi Allah. Sebagian lagi kata ulama summa dana fatadalla adalah kedudukannya Rasulullah.
Lalu ulama menyatakan, kita ambil saja kedua-dua dan gabungkan yang menjadi satu. Wahdah. Apa maksudnya? Maka Allah memilih Jibril, Allah memilih Rasulullah, kedudukannya dihampirkan. Fatadalla, semakin hampir. Mana menunjukkan di sini adalah keduanya memiliki kedudukan di sudut ilmu, di sudut kerohanian, dan juga sifat-sifat ilahiyah yang lekat, yang paling sempurna. Itu. Sehingga dikatakan bahawa Jibril alaihissalam itu disebut Ruhul Amin, Ruhul Kudus, kerana kedudukan hampirnya dia dengan Allah. Kedudukan dia. Begitu juga Rasulullah disebut Insanul Kamil. Satu. Yang kedua pula kata ulama-ulama, thumma dana fatadalla. Thumma dana fatadalla adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan hubungannya, kedudukannya, maqamnya di sisi Allah, yang mana melampauinya maqam malaikat Jibril. Sebab Allah mula thumma dana, dan satu bahagian dekat. Fatadalla, lalu dekatnya lagi di sini adalah bahagian kedua. Lalu bahagian kedua untuk siapa? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab ketika itu dan Jibril alaihi wasallam beritahu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, sekiranya aku mendekat lagi maka aku akan terbakar. Tetapi hendaklah kau pergi kerana Allah Subhanahu wa taala memilihmu untuk sampai ke situ. Fatadalla. Mana juga fatadalla adalah untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sampai kedudukannya sangat-sangat hampir, bukan dengan zat Allah yang mana dikatakan Allah tempat di atas sana, bukan, tapi kedudukan kerohanian Nabi, kedudukannya sebagai makhluk yang paling istimewa di sisi Allah. Sehingga ulama akidah dan sunnah wal jamaah mengatakan makhluk yang berada di ranking yang pertama di sisi Allah. Berapa banyak makhluk atas dunia ini, Nabi SAW ranking yang pertama. Pada kita telah bernabikan, berasulkan, uswatun hasanah kita adalah seorang yang mana berada di tangga pertama di antara semua makhluk, lebih-lebih para Nabi, para Rasul, para malaikat. Rasulullah yang ranking utama. Dan ini dipegang oleh ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah, dan jangan kita menolaknya lagi. Dan kita tidak mengatakan kita taksub sama dengan Rasul, sampai memuja Rasul, meletakkan Rasulullah darjat begitu. Tidak, itulah dikaitkan thumma dana fatadalla. Fakana qaba qausain, fakana qaba qausaini aw adada. Lalu dia lebih dekat lagi. Bahkan sedekat seperti mana dua hujung busur panah, ataupun adana, lebih hampir dan lebih dekat. Maksudnya apa di sini? Ia inilah makhluk yang mempunyai kedudukan yang sempurna di sisi Allah, baik di dunia maupun di akhirat. Nabi, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga pada ulama kita menyatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala menyatakan tentang seperti mana dua busur panah. Tapi jangan kita menggambarkan, sebab ini dikaitkan dengan satu kiasan. Fakana, maka menjadilah satu kiasan. Apa maksudnya di sini? Kata ulama, di sudut isyari adalah keberadaan baginda Rasulullah. Mana kedudukan Nabi pada maqamnya berada seperti mana orang yang mana dalam satu jarak dua busur panah. Dua busur panah yang pertama, busur yang pertama adalah melambangkan Rasulullah adalah makhluk yang paling sempurna daripada sekalian makhluk. Itu busur yang pertama itu. Jadi menunjukkan bahawasanya kalau dah dihimpun seluruh alam, ini termasuk alam semesta, yang paling sempurna Rasulullah. Tapi Rasulullah SAW mengalami kematian. Kematian itu atas sebutan dan lafaz. Hakikat pada zat Rasulullah tidak mati. Siapa kata roh dan zat itu akan mati? Tak. Tetapi langit bumi kan hancur. Langit bumi kan hancur. Itu busur yang pertama. Yang kedua adalah menambahkan pada hakikatnya ilahiyah, hakikatnya Allah Subhanahu wa taala, sehingga kedudukan baginda Rasulullah bukan dekat di sini dengan jarak, tapi kedudukan baginda Rasulullah dengan Allah. Sehingga diberi contoh, apa saja yang diminta Nabi Allah beri.
Apa yang didoakan Nabi, Allah mustajabkan. Dia begitu. Tidak ada lagi hijab-hijab. Oleh kerana itulah bila Rasulullah sebut di akhirat kelak, Ya Allah ummati ummati, Ya Allah umatku umatku. Dan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Ya Muhammad, pada apa yang kau mahu, aku tunaikan. Ya Allah umatku masih ada lagi yang berada di neraka. Dan Allah Subhanahu Wa Taala perintah pergilah ke neraka keluar. Lalu dibawa keluar masuk ke dalam syurga. Tetapi sebelum ini dimandikan dulu di surga Al-Hayat. Bila dah masuk syurga tu, kemudian di kalangan malaikat kata, Ya Muhammad, ada lagi di antara umatmu dan neraka, kau tak ambil. Habis lagi. Rasulullah aku terus sujud. Allah bertanya, Ya Muhammad, mengapa kau sujud? Aku mohon lagi. Ya Allah, mohon aja. Ada umatku di neraka, Ya Allah. Allah kata pergi bawa keluar. Sehingga dah orang berada dalam neraka tu, iman yang sebesar zarah keluar. Kata siapa? Bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka tidak dihalang. Kerana Rasulullah pun tahu dia tidak akan dapat memberi syafaat pada orang yang mati kafir. Tapi kalau orang itu mati dalam keadaan iman, tetap dia dapat memberi syafaat. Syafaat yang ada kabar, walaupun dia mati ada dosa yang besar dilakukan, dia dapat syafaat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah berkenankan, dan Allah tak mengharamkan. Itu dah maksudnya tentang dua unsur tadi. Ini tak sedar di sudut tasawuf, dia dalam sikit maknanya. Bahkan qawba qawsaini aw adana fa'auha ila 'abdihi ma auha. Lalu Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada hamba-Nya, kembali kepada subhanahu alladzi asra bi 'abdihi, kata Rasulullah. Lalu dalam surah An-Najm juga Allah Subhanahu wa taala mengkaitkan fa'auha ila 'abdihi. Mana Allah tak kata ila nabihi, ila rasulihi. Kenapa Allah menyebutnya abdihi? Kerana kedudukan hamba lebih tinggi pada Nabi dan Rasul. Kerana apa? Kerana kehambaan itu lebih sempurna berbanding dengan apa yang diamalkan oleh para Nabi Rasul. Mengapa agaknya? Sebab kenabian kerasulan adalah daripada anugerah Allah, pilihan Allah Subhanahu wa taala. Inna Allah astafa, sesungguhnya Allah yang pilih. Tetapi tentang hamba kehambaan, bila seseorang beribadah kepada Allah, walaupun dia seorang Nabi, seorang Rasul, dia tidak beribadah aku Nabi, aku Rasul yang ibadah. Tidak, tetapi dia adalah seorang hamba yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana seorang raja, walaupun dia raja, dia tak boleh kata aku seorang raja yang sedang solat. Tidak, aku juga hamba Allah yang taat. Raja itu sementara di bumi, bila aku mati, hilang raja. Betul seorang iman. Lalu begitu juga seorang Nabi, seorang Rasul, apabila dia terbiak kita, dia terbiak pada sifat hamba, bukan sifat kenabian kerasulan. Kenabian kerasulan adalah semua ibadah kena belajar ambil diri. Itu maksud kenabian kerasulan. Tetapi bila beribadah dalam hati, kena ambil pada ubudiyah seorang Nabi Rasul. Zohir boleh ambil daripada Nabi Rasul, tapi itu dalam itu kena ambil. Itulah maksud hamba tadi. Fa'auha ila 'abdihi ma auha. Dan Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada hamba-Nya apa yang Allah Subhanahu wa taala menghendaki untuk Allah beri wahyu kepada siapa? Kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan bahawasanya Rasulullah dengan Allah, kita tidak kata di situ dengan wahdah kesatuan. Tapi ulama menyebut begitu di sudut tasawuf. Tapi bukanlah wahdah ini adalah Allah, Nabi Muhammad ini sebagai seorang hamba duduk dalam satu lingkungan. Itu bersalah di sudut akidah. Itu ittihad. Tapi kata ulama, Allah ada Rasul masuk dalam satu lingkungan adalah Rasulullah mempunyai sifat Allah, cerminan kepada Allah yang lengkap. Sehingga apabila kita melihat Rasul, kita melihatnya kebesaran Allah, kehebatan Allah. Kerana apa? Melihat Rasulullah, terus kita bersyukurlah dengan diri kita kepada Allah. Apabila melihat Rasul, mana Rasulullah di diri dia wasilah terus untuk kita ke Allah. Terluar biasa itu. Disebabkan apa? Kalau kita tengok Perdana Menteri, kita tahu dia Perdana Menteri, dia akan cakap ini, dia merancang itu, merancang ini, program itu, program ini, kita berjalan. Ia segala itu
Tapi bila melihat Rasulullah yang sempurna, bila lihat Rasulullah, subhanallah, Allahu Akbar, semua kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itulah dikatakan wahdah di sini. Oleh kerana itulah Allah menyatakan dalam Quran, "Wa man yuti'ir rasul faqad ata Allah." Barang siapa mentaati Allah, selevel dia, barang siapa dia mentaati Rasul, selevel dia mentaati Allah. Apa maksudnya? Allah mengatakan yang taat pada Nabi Rasul dia dah sama kedudukan taat pada Tuhan. Kan luar biasa kedudukan Rasulullah. Mengapa? Kerana kalau kita mentaati daripada Nabi, kita tidak mendapat kedudukan taat kepada Allah. Tapi apabila taat kepada Rasulullah, kita dah mendapat kedudukan yang sama dengan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala. Jadi insya-Allah nanti kita akan sambung lagi ke hari Rabu ni. Jadi kita akan lengkapkan tafsiran surah An-Najm sampai pada tafsiran Mi'raj Rasulullah yang sempurna. Sebab yang kita belajar ni setengah, ada lagi setengah cerita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.